Orang Kedah panggil toyu. Orang Jepun panggil soyu. Ha, tu je lah yang saya tahu. Makanan di dunia yang tak ada expired, salah satu dia adalah kicap. Tapi kalau korang balik rumah, korang cek memang ada expired lah. Tapi asal usul kicap tu sendiri sebenarnya, yang traditional made punya, tak ada tarik luput. Alah memanglah sebab asal usul dia, resepi dia, pembuatan dia, proses untuk siapkan sebotol kicap tu pun ambil masa yang lama. Korang tahu tak? Makan tahun pun ada sebenarnya. Kicap ni dia punya ingredient dia, bahan-bahan dia adalah daripada kacang soya. Of course lah, kacang soya, sedikit yeast ataupun gandum yang dijadikan serbuk-serbuk tu. Lepas tu, garam. Empat bahan je kalau ikut tradisional, dan negara kelahiran dia adalah China. Proses nak buat kicap ni, dia akan melalui dua jenis penapaian. Penapaian pertama, kering. Lepas tu penapaian kedua, secara lembap ataupun berair. Lepas tu, dia ada banyaklah beberapa proses dia, barulah dia boleh jadi sebotol kicap. Zaman Cina purba dulu, dia orang ada balang. Kicap ni, dia dah terkenal 2,500 tahun yang dahulu. Daripada zaman Cina purba. Kita lahir pun belum lagi. Tahu-tahu dah makan kicap. Okey, kalau ikut zaman Cina purba, proses dia ni makan bulan ataupun makan tahun untuk siap satu botol kicap. Okey, kalau korang nak tahu, kita cuba tukarkan daripada yang makan tahun, makan bulan tu, tapi dalam bentuk yang kita boleh buat di rumah. Dia versi tradisional tapi mungkin dalam kuantiti yang kita boleh buat di rumah. Kalau korang dengar ni, mesti korang fikir 2-3 kali untuk buat sebenarnya. Mula-mula kacang soya tu korang kena masak sampai dia lembut hingga dia berwarna keemasan macam tu. Okey, lepas tu korang kena keluarkan kacang soya tu, letak dalam satu tempat yang besar luas untuk kita jemur selama 1 minggu. Okey, bayangkan ni, first step ni seminggu. Lepas seminggu, keluarkan kacang soya yang dijemur tu, korang akan tabur dia punya serbuk-serbuk. Serbuk gandum ataupun serbuk barley yang dah di-blend halus, korang taburkan dekat atas. Okey, lepas tu dia akan ada satu campuran lah dekat situ dengan gandum, barley dan kacang soya. Itulah dipanggil proses penapaian. Tu step penapaian pertama. Okey, yang kedua, lepas seminggu, korang akan masukkan kacang soya tu ke dalam larutan air garam. Dalam larutan air garam tu, dia akan bertukar warna lah. Tu ambil masa 6 hingga 8 minggu. Okey, tadi dah seminggu. Sini dah 8 minggu. Kat sini dah 9 minggu tau. Tu adalah proses penapaian yang kedua. Kira macam minggu yang ke-9 tadi tu, kita ambil, kita tapis and kita buat lagi satu penapaian. And kita kena tunggu lagi 3 hingga 4 minggu. Kira pula 4 minggu, 8, 12 minggu. Lepas tu, lepas 12 minggu, barulah boleh tapis. Bila tapis, masukkan dalam botol. Barulah dia boleh digunakan, dimakan, dimasak dan sebagainya. Okay, total untuk buat kicap tu ambil masa 12 hingga 13 minggu. Kalau korang nak buat, korang make sure lah, orang-orang yang student lah senang kalau nak buat sebelum start SEM. SEM, satu SEM 16 minggu kan. Korang buat kicap. Sebelum masuk SEM pertama, korang buat. SEM yang ke-16, kicap korang dah siap. Satu SEM. Satu semester boleh siap satu kicap. Habiskan satu botol tu boleh dalam masa seminggu je. So kalau ikutkan zaman perubahan moden ni, kita sendiri menghadapi pemodenan lah. Even kicap sendiri pun ada berlaku pemodenan, perubahan. Daripada tradisional yang makan bulan ke tahun, dia orang ubah daripada makan minggu untuk siapkan satu kicap. Jadi kalau ikut betul-betul tradisi Cina, kicap tu tak ada expiry date. So sekarang ni bila dia berlaku perubahan kat situ, pencepatan masa dekat situ, akan adalah penambahan luar ataupun pewarna tambahan ataupun perasa tambahan. Okey, bila ada masuknya bahan-bahan tersebut yang bukan asas resepi tradisional kicap tu sendiri, maka kat situ adalah expiry date. Kalau korang guna resepi asas, resepi yang Cina punya mula-mula tadi tu, selagi dia tak bertukar warna, tak ada tukar rasa, tak ada tukar bau, selagi tu korang boleh guna.